Semalam tular satu klip video menunjukkan dalam sebuah pejabat Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ banjir selepas air hujan jatuh dari siling. Menerusi satu kenyataan timbalan Ketua Pengarah Perancangan dan Operasi JPJ, beliau memberi jaminan bahawa operasi perkhidmatan agensi itu di Cawangan Wan Semaju, Kuala Lumpur masih lagi beroperasi seperti biasa hari ini. Tambahnya lagi, kawasan yang terjejas ekoran hujan lebat semalam perlu ditutup buat sementara waktu. Cuma ada beberapa seksyen di JPJ Wang Semaju yang terpaksa ditutup untuk proses baik pulih, antaranya di bahagian pelesinan pemandu, namun tidak semua kawasan terkesan banjir itu. Jelas beliau lagi, JPJ Kuala Lumpur sedang menyiapkan laporan termasuk dari segi kerosakan dan akan menghantar kepada ibu pejabat JPJ.